بسم الله الرحمن الرحيم لا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين نعوذ بكلمات الله تامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم ادفع عنا الوباء والغلاء والربا والزنا والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر البلاد المسلمين عامة يا رب العالمين نويت التعلم والتعليم وتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه لله تعالى Yang saya hormati para pecinta ilmu, para penonton, para penggemar siaran-siaran keagamaan sama ada di tanah air maupun di luar negara mudah-mudahan berbahagia sekalian. Alhamdulillah hari ini kita sekali lagi dapat dipertemukan melalui program Minda Imam Besar iaitu kuliah duha khas yang dibawakan kepada kita oleh rakan-rakan kita dari Pusat Kutipan Zakat Majlis Agama Islam dan Adat Rasa Melayu Pahang. Kita sudah pun berada pada musim yang kedua. Pada pertemuan yang lepas, kita telah berjaya menamatkan kitab berkenaan tentang tanda-tanda kiamat. Maka untuk musim yang kedua ini, kita akan mula membincangkan satu kitab yang mudah-mudahan memberi manfaat kepada kita. Alhamdulillah hari ini hari Rabu, 1 hari bulan Julai tahun 2020 bersamaan 9 Zulqaidah tahun 1441 dan kita masih lagi dalam suasana berhadapan dengan bencana non-alam yang berskala international dan tanpa kita sedari hari ini genap 105 hari atau tepatnya 3 bulan 13 hari kita masih berada dalam tempoh kordon sanitaire ataupun Perintah Kawalan Pergerakan PKP dan kita sedang berada pada hari yang ke pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan ataupun PKPP ataupun Recovery Movement Control Order RMCO yang telah pun bermula pada 10 Jun yang lalu sampailah 31 hari bulan Ogos nanti mana total 82 hari ataupun 2 bulan 21 hari dan hari ini kita baru hari yang ke-21 berada dalam RMCO atau PKPP mana ada lagi 61 hari ataupun sebulan setengah lagi untuk kita berada dalam kordon sanitai ini. Alhamdulillah setelah 3 bulan 13 hari pelaksanaan bermula daripada PKP fasa yang pertama sehinggalah yang keempat kemudian disusuli pula dengan Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat ataupun PKPB dan seterusnya Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan PKPP kita dapat melihat trend yang mana jumlah aktif kes COVID-19 ini Alhamdulillah semakin menurun. Maka pencapaian ini adalah hasil daripada kepatuhan kita selaku rakyat kepada prosedur operasi standar ataupun SOP yang telah ditetapkan di bawah pelaksanaan PKP, PKPB dan PKPP ini dan wajar kepatuhan ini terus dikekalkan. Dan sudah pasti antara yang paling ditunggu-tunggu oleh masyarakat kita khususnya adalah untuk kembali melaksanakan solat di masjid. Beberapa negeri sudah pun membenarkan untuk pelaksanaan solat berjemaah tetapi dengan syarat-syarat tertentu. Kita di Masjid Negeri Sultan Ahmad I masih lagi menunggu keputusan daripada pihak berkuasa untuk pelaksanaan solat jemaah selain daripada subuh. Kita masih melaksanakan membuka kepada jemaah kita melaksanakan solat subuh berjemaah dan juga solat Jumaat. ataupun solat-solat yang lain masih belum dapat kebenaran termasuklah juga kelas-kelas pengajian ada setengah negeri dah pun melaksanakan di masjid, tapi kita di masjid negeri masih belum ada sebarang ketetapan rasmi. Mudah-mudahan pihak berkuasa bolehlah memberi keputusan yang baik dalam masa yang terdekat ini sebab kita bersaing dengan banyak pihak untuk nak menarik ke tempat masing-masing. Hari ini 1 Julai, panggung wayang dah boleh buka. Jadi nanti masjid versus pawagam, kita susah nak tarik balik masyarakat untuk datang ke masjid. Saudara-saudari sekalian, musim yang kedua ini, seperti yang telah diwawarkan sebelum ini, kita guna sebuah kitab yang baru, iaitu kitab rahsia kematian, alam akhirat dan juga kiamat ataupun kitab ini asalnya daripada bahasa Arab yang diterjemahkan iaitu kitab bertajuk At-Tazkirah fi Ahwalil Mauta wa Umuril Akhirah. Kitab terjemahan ini begitu tebal sekali setebal 1121 halaman ataupun muka surat. Sebab itu kalau mengajar kitab ini di mana-mana masjid tak tahu siapa mati dulu. Tok guru dulu kan nak murid dulu. Biasa nak murid mati dululah. Begitu tebal sekali kitab ini tapi kita tidak menggunakan pendekatan seperti musim pertama yang mana kita go through selai-selai. Yang -selai. ini kita akan pilih tajuk-tajuk yang sesuai tanpa meninggalkan bab yang telah pun ditetapkan dan kita akan ulas untuk mudah beri kefahaman kepada masyarakat. Kitab ini bukan calang-calang kitab, kata orang sekarang bukan kaleng-kaleng sebab ianya adalah karya Imam Abu Abdullah Al-Qurtubi ataupun nama panjangnya Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad bin Abu Bakar Al-Ansari Al-Qurtubi seorang ulama tersohor pada era tahun 600 Hijrah dia bermazhab Sunni Maliki dan dia paling terkenal dalam bidang tafsir dia seorang ulama tafsir tafsirnya yang paling terkenal Al-Jami' li Ahkamil Quran ada 20 jilid tafsir Al-Qurtubi kenapa namanya Al-Qurtubi ...kerana dia dilahirkan di Cordoba, Sepanyol. Maka bila dia lahir di Cordoba, dalam bahasa Arab ditukarkan kepada Cortobi. Tahun 1214 beliau dilahirkan di sana dan beliau berhijrah ke banyak tempat... ...dan terakhir beliau berpindah ke Mesir dan dia banyak belajar ilmu... ...mengajar ilmu di Mesir dan dia mengembuskan nafas terakhirnya juga di bumi Mesir iaitu pada hari Isnin 9 hari bulan Syawal tahun 671 Hijrah bersamaan tahun 1273 Masihi. Umurnya masih muda ketika itu baru 59 tahun. Tetapi khazanah ilmu yang beliau tinggalkan sampai saat ini masih memberi manfaat kepada kita dan sampai sekarang makamnya masih diziari orang. Dia dikebumikan di Almania iaitu di sebelah timur Sungai Nil di Mesir hari ini. Inilah kitab yang akan kita gunakan iaitu kitab At-Tazkirah Al Imam Al-Qurtubi. Kitab ini ada banyak bab. Kita akan mulakan bab yang pertama muka surat 13 iaitu nasihat mengenai kematian dan urusan hari akhir. Dalam bab ini beliau telah memasukkan berkenaan beberapa hadis tentang larangan mahukan kematian kerana penderitaan dan kesusahan hidup. Yang mana terdapat hadis-hadis yang dicatatkan oleh Tuan Kitab yang melarang kita mengharapkan kematian kecuali kalau kita dikhawatiri terkena fitnah yang boleh menggugat keimanan. Kalau kita tengok dalam kitab ini, beliau telah membawakan satu hadis di Imam Bukhari dan Muslim. Bismillahirrahmanirrahim la yatamanna la yatamannayanna ahadukumul mauta lidurr naza labi fa in kana labudda mutamanniyan falyaqul allahumma ahyini ma kana til hayatu khayran li wa tawaffani idza kanatil wafatu li maksudnya janganlah kamu mahukan kepada kematian disebabkan adanya sesuatu kesusahan hidup yang menimpa. Apabila dia memang mahukan kematian tersebut, maka hendaklah dia berdoa, Allahumma ahyini ma kanatil hayatu khairan li wa tawaffani idza kanatil wafatu khairan li. Ya Allah hidupkanlah aku selama mana kehidupan itu baik untuk aku tetapi mati kalau aku andai kata kematian itu lebih baik untuk aku hadis riwayat bukhari dan muslim tuan kitab juga membawakan satu lagi hadis yang redaksinya hampir sama la yatamanna yanna ahadukumul mauta wa la yad'u um bihi min qabli an yatiyahu innahu <coughs> iza mata ahadukum inqata'a 'amaluhu wa innahu la yazidul mu'minu umrahu illa khairan janganlah setiap daripada kamu meminta kematian sebelum ajal menjemputmu kerana apabila setiap seorang kamu meninggal dunia maka amal kebaikanmu akan terputus sedangkan tujuan Allah memanjangkan usia seorang mukmin adalah untuk menambah kebaikan kepada mukmin itu sendiri hadis riwayat al-bukhari Tuan kita bawakan lagi hadis la yatamanna yan na maut imma muhsinan fala allahu an yazdada khairan wa imma musian fala allahu ayastatiba Janganlah salah seorang daripada kamu mengharapkan kematian kerana jika dia adalah orang yang suka melakukan kebaikan maka boleh jadi dia akan terus menambah lagi kebaikan atau jika, jika dia seorang yang setiasa melakukan dosa Mungkin saja dia ada peluang untuk bertaubat. Begitu juga hadis daripada Jabir bin Abdullah Dia mengatakan Nabi SAW pernah berpesan La tamanna wal mauta fa inna hawla al matla'in syadidun wa inna min as-sa'adati an yatula 'umru al 'abdi hatta yarzuqahu Allahu al inabata jangan kamu mau mati kerana keadaan kematian itu merupakan sesuatu yang dahsyat apabila seorang hamba diberi usia panjang Allah akan beri kesempatan untuk bertaubat kepadanya hadis riwayat al-Bazzar jadi saudara kita pernah bincangkan hal ini dalam musim yang pertama bahawa seorang muslim dilarang untuk minta mati kalau dia ditimpa musibah apa sebab? Kerana Nabi mengajarkan rugi kita minta mati awal sebab kematian akan memutuskan segala amalan kita. Akan memutuskan segala perbuatan soleh. Apa sebab? Pertambahan umur seseorang yang beriman itu adalah kebaikan bagi kita. Mana setiap kali kita sambut happy birthday misalnya, itu kebaikan untuk kita kerana ada peluang untuk menambahkan lagi amal. Namun sekiranya harapan tersebut maknanya harapan nak mati itu disebabkan tak mau terkena fitnah agama sehingga menyebabkan iman kita jadi tergugat atau menjadikan kita kufur dan juga fasik maka kata ulama dibolehkan mengharapkan kematian dengan meletakkan syarat pada doanya iaitu doa mengharap kebaikan daripada kematian tersebut sebab itu penulis kepada kitab syarah Riyadus Salihin ada menyebutkan sekiranya kita takut terkena fitnah khususnya dalam agama maka tidak ada masalah untuk kita mengharapkan kematian. Tapi kalau tidak ada keperluan jangan minta sebab setiap kali kita panjang umur bererti peluang kita menambahkan ibadah. Sebab itu Tolhah bin Ubaidillah pernah bercerita ada dua lelaki daripada Bali. Bali ini suku cabang Qada'ah. Dia datang kepada Rasul SAW dan kedua-duanya masuk Islam. Dua-dua Alhamdulillah masuk Islam. Mereka pun dah selesai balik. Kedua-dua yang baru masuk Islam ini sangat aktif buat program, panggil orang, dakwah. Dan mereka juga termasuk prajurit-prajurit yang berani untuk turun ke medan peperangan. Maka dipendekkan cerita, mereka pergi berperang Salah seorangnya itu mati syahid. Summa makasal akharu ba'dahu sanatan thumma tuwfiya. Dua orang tadi seorang dulu pergi perang, seorang mati, seorang hidup. Adapun yang seorang lagi, kata Jabir, akatalhah bin Ubaidillah, dia hidup setahun selepas kawan dia meninggal. Maknanya hari ini kawan dia setahun lagi barulah dia meninggal. Maka kata Talhah, qala Talhah Faraitu fil manami baina ana inda babil jannati iza ana bihima. Kata Talhah, satu malam aku mimpi sedang berada depan pintu syurga. Dan aku terkejut kerana nampak kedua-dua lelaki itu. Dalam setengah riwayat kata mereka ni adik-beradik. Yang peliknya kata Talha, fa kharaja kharijun minal jannati fa adzina lil ladzi tuwfiya minhumah summa kharaja fa azina lil ladzi tushhida tiba-tiba kata Talha ada seorang keluar daripada dalam syurga mana penjaga syurga keluar dia izinkan yang mati kemudian tu masuk dulu dalam syurga mana kalau dalam konteks adik beradik abang mati dulu adik mati kemudian tapi bila depan pintu syurga penjaga syurga mempersilakan yang adik dulu masuk syurga Selepas itu kata Tolhah Barulah diizinkan abang dia yang mati syahid Untuk masuk dalam surga Jadi Tolhah hairan Eh kenapa pula adik dulu masuk surga Walhal abang dia mati syahid setahun lebih awal Disebabkan mimpi ini Lantas Tolhah radhiyallahu anhu bertanya kepada baginda Nabi SAW dia cerita begini saya heran ya Rasul. Maka Nabi tanya kepada Talhah. Min ayi zalika ta'jubuna Apa sebab engkau heran wahai Talha, pelik sangat kenapa rasa pelik sangat apa yang mengagumkan kau apa masalahnya Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaysa qad makasa hadha ba'dahu sanatan Cuba kau fikir bukankah adiknya itu dia masih hidup setahun selepas daripada abangnya meninggal maka qol bala of course ya rasul betul juga wa adraka ramadhana fa samahu wa salla kadza wa kadza min sajdatin fis sanati bukankah si adik itu lepas abangnya meninggal dia dapat bertemu dengan bulan Ramadan dia berpuasa bulan Ramadan dia melakukan solat sekian-sekian banyak dia sujud sekian-sekian banyak dalam setahun betul atau tidak sahabat yang mendengar kata bala ay ya rasul ya betul juga ya rasulullah fama baina huma abadu mimma baina samai wal ardi maka nabi mengatakan disebabkan lebih amal adik itu tadi maka jarak antara keduanya lebih jauh daripada jarak antara langit dengan bumi hadis riwayat ibnu majah sebab itu panjang umur mustahak jangan mudah sangat minta mati Ha, tak daya dah COVID-19 ni mati je lah lagi bagus Semuanya payah Nak masuk kedai beratur masjid beratur payah Mati je lah Jangan begitu Doa panjang umur Mudah-mudahan lepas bulan 8 Pihak pemerintah lepas akhir bulan 8 Pihak pemerintah balikkan semula kepada cara kita hak dulu Mungkin ada sedikit perubahan Tetapi jangan mudah kecewa dalam kehidupan Saudara, jangankan mati dalam jarak perbezaan setahun. Ada satu hadis menyebut, kadang-kadang mati dalam jarak perbezaan 40 hari pun, sudah boleh mengangkat darjat seseorang. Kata Amir bin Sa'ad bin Abi Waqas radhiyallahu anhumah. Ada kisah dua orang adik-beradik meninggal dunia dalam jarak masa 40 hari. Fazukirat fadilatul awwali 'inda Rasulillah. Maka para sahabat pun sibuklah bercerita kebaikan si arwah abang ini yang telah meninggal sebelum daripada adiknya. Abang dia bagus, ni ni abang dia rajin gini gini gini. Faqala alam yakul akharu musliman? Qalu bala ya Rasulullah wa kana la Bila Nabi dengar sahabat bercerita-cerita, maka kata Nabi bertanya, "Eh, adik itu Islam ke tidak?" Jawab sahabat Islam juga Ya Rasulullah Wa kanala ba'asa Dia pun boleh tahan juga Hebat orangnya Arwah ini Faqala Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam Wa ma yudrikum ma balagat bihi salatuhu Nabi pun tanya Tahukah kamu Darjat yang diraih Atau yang dihasil Yang didapat daripada semayanya Ketika dia masih hidup Innama masalus salati kamasali nahri ghamrin azbin bibabi ahadikum yaqtahimu fihi kulla yaumin khamsa maratin. Sesungguhnya perumpamaan semayang adalah seperti sungai yang melempah airnya dan lagi segar yang mengalir di depan pintu rumah seseorang dari kamu yang mana dia terjun dan mandi ke dalamnya lima kali sehari fama tarawna zalika yubqi min daranihi fa innakum la tadruna ma balagat bihi salatuhu Adakah kamu mengira orang kalau dah terjun sungai lima kali sehari itu masih ada daki pada badan dia? Sebenarnya kamu tidak tahu darjat yang diraih hanya kerana semayangnya saja. Hadis riwayat Imam Ahmad, Nasai dan Ibnu Khuzaimah. Sebab itu Beza kematian 40 hari pun Boleh memberi kesan untuk mengangkat darjat kita Walaupun arwah dah meninggal Dia lebih baik daripada kita Orangnya rajin ke masjid Orangnya hebat Tapi kita belum mati lagi Kita boleh lebih hebat daripada arwah Dengan catatan Banyakkan beramal Kalau sekadar pegang telefon main game siang malam Itu taklah ke mana sangatnya Tapi ini bukan marah main game Tidak Maksudnya membuat sesuatu yang boleh bernilai pahala Kalau main game dapat pahala silakanlah tak ada masalah Semayang Nabi sebut Setiap kali kita semayang Umpama kita membersihkan diri dalam sungai Jadi kalau lagi dapat hidup 40 hari Setahun, 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun Maka terangkatlah darjat kita ke darjat yang lebih istimewa Yang penting jangan minta mati Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mengajarkan doa supaya dimatikan sekiranya kehidupan itu boleh menentangkan fitnah kepada agama. Nah, itu saja. Dalam pesanan Nabi kepada Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu baca doa, Allahumma inni as'aluka fi'alal khairati wa tarkal munkarati wa hubbal mashakim wa antawfir li wa tarhamani wa idha aratta fitnatan fi qaumin fatawaffani ghaira Nabi mengajarkan doa ya Allah sesungguhnya aku mohon kepada Engkau untuk aku sentiasa buat benda baik Aku mohon kepada Engkau supaya aku ni tinggalkan benda-benda tak elok benda-benda mungkar Aku mohon padaMu mu hey ya Tuhan jadi kalah diri aku ini sentiasa cinta kepada orang miskin. Ampun kalah dosa aku. Kasih sayang rahmatilah aku. Dan apabila engkau menentu dan mentakdirkan fitnah kepada hamba-hambamu, maka matikanlah aku dalam keadaan aku tidak terkena fitnah. Hadis riwayat Imam At-Tirmizi. Sebab itu dulu kita pernah pesan, jangan pula sebab takut bila cerita hari kiamat. Oh ni Dajjal nak keluar Yaakjub Makjuj nak keluar Begini-begini Bila cerita tentang COVID-19 Orang membawa air oh, ni Semua adalah Tanda-tanda kiamat Kita pun Disebabkan takut kiamat Belum orang mati Tak perlu Ingat Hari kiamat Akan berlaku Selepas orang baik-baik Mati semua Ulang ya Kiamat Hanya berlaku Bila orang baik-baik Macam tuan-tuan Puan-puan Mati semua kalau tuan-tuan perempuan mati semua Barulah kiamat Mana masjid dah tak ada orang Tak ada orang Orang lebih ramai pergi Ke taman tema Orang lebih ramai pergi menengok hiburan Orang lebih ramai pergi pawagam Berbanding masjid Barulah kiamat itu betul-betul dah akan berlaku Dah tak ada orang baik Ingat kita pernah pesan Anas bin Malik radhiyallahu anhu Pernah dengar Nabi pesan pada dia la taqumu saatu hatta la yuqala fil ardi Allahu Allahu tidak akan berlaku kiamat sehingga tidak ada lagi orang di muka bumi ini yang sudi menyebut Allah Allah hadis riwayat Imam Muslim sebab itu sepanjang musim PKP dulu walaupun masjid tak boleh menerima kehadiran jemaah tetapi kita masih lagi minta dilaungkan azan Jangan sampai kampung kita, bandar kita, negeri kita, negara kita Dah tak ada menyebut kalimat Allah Kalau dah sampai begitu peringkatnya Tunggu je lah kiamat esok lusa Tapi Alhamdulillah Azan masih dikumandangkan Mudah-mudahan lambat lagi kiamat Itulah maksudnya tapi kalau dah sampai tak ada orang sudi langsung azan bermasalah. Dan kita pernah terangkan hanya orang-orang yang tidak beriman sahaja dan sejahat-jahat manusia sahaja yang Allah akan beri mereka peluang berhadapan menengok dengan mata kepala mereka kejadian kiamat ini. Nabi pernah pesan kepada Abdullah bin Mas'ud, "La taqumu sa'a illa ala shirarin nasi'. Tidak akan berlaku kiamat Kecuali kepada manusia-manusia yang jahat saja Hadis riwayat Imam Muslim Jadi kepada orang baik-baik macam tuan-tuan perempuan yang sedang menonton ini Selagi tuan-tuan perempuan ada Lambat lagi kiamat Ini bukan nak suruh teruskan huha -huha. Oh iya ke kiamat lambat Bolehlah berjoli lagi Janganlah begitu Nak mengatakan Jangan takut Sampai berdoa oh, suruh mati Tak ada sebab Jangan dan sekarang yang kita khawatir mudah-mudahan tak berlaku kepada orang Islam Iaitu trend orang muda khususnya bila ada masalah terus bunuh diri ha, Payahlah begitu Hari itu musim PKP ni katanya tidak berlaku di negara kita Satu keluarga gantung diri dalam rumah Tularlah gambar-gambar kesian kita menengok anak kecil ada maknya Semua gantung diri disebabkan dalam suasana kordon saniter ini ataupun perintah kawalan pergerakan ini mereka kepuasan agak dalam rumah-rumah tak besar mana kita tak apalah di rumah ada wifi ada netflix macam-macam khatam habis cerita Korea dia benda ada nak keluar kerja tak boleh sumbangan payah macam negara kita ada orang rajin hantar beras ke rumah ustaz-ustaz hantar beras hantar benda tempat agak tempat dia tidak ada dan dia akhirnya ambil keputusan bunuh diri. Jangan. Orang Islam tak boleh. Kalau bukan Islam tu kita tidak pelik. Kalau di Jepun itu memang membunuh diri ni satu kemuliaan. Sebab itu di Jepun dia ada satu budaya dipanggil karoshi. Karoshi ni death by overwork. Mati kerana kuat sangat kerja. Di Jepun ni dia lain. Orang kita tak kalau kerja kalau tak kerja ke kerja betul lah rupa dia memang tak apa nak bekerja. Orang Jepun memang rajin bekerja. Orang Jepun dalam setahun dia kerja sekitar 2124 jam setahun ataupun purata 42.5 jam seminggu. Kita sehari sejam saja kerja. Lain ngolah atas mana-mana hilang tak tahu. Tetapi impak negatifnya adalah bila terlampau kuat sangat bekerja hasilnya berlaku satu fenomena kematian yang dipanggil karoshi, death by overwork. Bayangkan untuk tahun ini saja, daripada Mac tahun lepas sampai Mac tahun ini saja sudah ada 2310 kematian karoshi disebabkan oleh overwork ataupun terlebih bekerja ini. Begitu juga masalah dipanggil fenomena sepuku. Sepuku ni bunuh diri dan sehari mereka ada kurang lebih 70 k satu hari dalam setahun purata mereka ada 25,000 ribu kes orang bunuh diri ada satu tempat hutan di Jepun sana nama hutan tu Aokigahara di Aokigahara saja dalam setahun ada 105 k bunuh diri pada satu tempat saja sebab hutan tu dia macam gotik sikit jadi rasa dekat sikit dengan alam ruh agak dia bunuh di ramai-ramai Lepas itu kerajaan Jepun terpaksa peruntukkan 15.8 bilion yen setahun untuk buat program-program yang dipanggil Suicide Prevention Strategies. Nak mengelakkan rakyat mereka bunuh diri. Itu kalau tuan-tuan yang pernah pergi ke Tokyo, jalan, belajar di sana. Stesen-stesen di Tokyo Metro Subway, setiap landasan itu akan ada pagar cermin. Setiap landasan. Okay.